Jempol juga ingin merujuk butiran 020200 Arkib Negara Malaysia. Jempol menyambut baik penubuhan Majlis Sejarawan Negara di bawah Arkib Negara pada Ogos 2025 yang dianggotai oleh 17 orang pakar dari pelbagai bidang termasuk pakar sejarah, arkeologi, antropologi dan juga sosiologi. Jadi Majlis uh, Sejarawan Negara ini berperanan penting bagi memelihara ketepatan, integriti dan juga autoriti ilmu sejarah negara kita. Jadi baru-baru ini kita dikejutkan dengan pelbagai uh, kenyataan. Contohnya uh, dikatakan baru ini orang Rom ya, datang ke alam Melayu untuk belajar membuat kapal dan juga berbagai lagi dakwaan yang lain. Jadi ini telah menimbulkan ya, pelbagai polemik di kalangan masyarakat kita. Jadi jempol kurang senang bila isu sejarah menjadi bahan gurauan dan bahan jenaka media sosial. Setiap kenyataan atau dakwaan yang menyentuh peradaban, tokoh dan tamadun bangsa perlu disokong oleh bukti yang kukuh serta kajian akademik yang teliti. Dalam konteks ini jempol melihat. Penubuhan majlis minit. Terus gulung. Gulung gulung gulung. Ah, ni gulu, gulu. tak boleh saya kalau tiba-tiba gulung macam ni, on the spot betul. Silalah gulung. Kalau tetap dapat gulung sila duduk. Oh. Ha, ha, ha. duduk. Tuan Musi, jadi saya gulung sekarang. Jadi persoalan nyempul berhubung dengan perancangan, eh, apakah perancangan majlis sejarawan negara untuk menangani isu yang berkaitan yang timbul supaya eh, rakyat dapat penjelasan dengan fakta-fakta yang tepat dan juga adakah ya majlis sejarawan negara merancang untuk membentuk unit penyelidikan respon pantas. Ia bagi menangani isu-isu yang berkaitan dengan kala segera. Mohon maklum balas daripada Yang Menteri Perpaduan berkaitan kala tersebut. Terima kasih Puan Pengerusi. Terima kasih Yang Berhormat Jempol. Saya... Terima kasih Puan Pengerusi. saya ingin membahas kod 02000 iaitu Perpaduan Negara. Setiap kali bila kita bercakap tentang perpaduan, saya tertanya-tanya adakah rakyat Malaysia hari ini benar-benar bersatu atau kita hanya hidup bersebelahan tanpa saling memahami. Kita duduk di tanah yang sama, di bawah bendera yang sama, tetapi semakin ramai yang rasa terpisah. Isu yang kita perlu tangani adalah penyelewengan sejarah. Dalam zaman media sosial, fakta sering digantikan dengan emosi, naratif diputar dan sejarah dijadikan senjata, bukan untuk mengajar tetapi untuk memecah belahkan rakyat. Apabila institusi ilmu sendiri gagal membezakan antara fakta dan fantasi, kita berdepan dengan krisis yang lebih besar iaitu krisis integriti dan juga krisis intelektual Malaysia. Dan apabila sejarah diseleweng untuk memenuhi agenda politik ataupun identiti yang sempit, generasi muda akan mewarisi kebencian dan juga kejahilan. Jadi merujuk kod 020 Minta maaf, 020200 iaitu Arkib Negara Malaysia. Arkib menerima 56.4 juta ringgit pada tahun ini. Sedikit menurun berbanding 59.8 juta ringgit sebelumnya. Namun nilai sebenar Arkib tidak boleh diukur dengan angka semata-mata. Arkib adalah tempat kita menyimpan kebenaran sejarah, dokumen, perjanjian, surat rasmi dan juga rakaman peristiwa yang membentuk tanah air Malaysia. Dalam dunia yang semakin dipenuhi dengan maklumat palsu dan juga orang kata konspirasi teori, arkib menjadi benteng terhadap pseudo history dengan izin, iaitu sejarah palsu yang dicipta untuk menanam kebencian dan kekeliruan dalam masyarakat. Jadi baru-baru ini satu kenyataan tular daripada seorang profesor yang mendakwa bahawa orang Rom Purba mempelajari pembinaan kapal daripada orang Melayu. Dan inilah profesor yang sama yang menyatakan orang Melayu, Purba boleh terbang dan juga mengajar orang Cina ilmu Kung Fu terbang. Ramai sejarawan telah menegur perkara ini sebagai satu penyelewangan sejarah yang tidak ber, berasas. Dan menegaskan bahawa sejarah mesti berpaksikan bukti yang sahih, bukan mitos, bukan fantasi. Apabila sejarah dijadikan bahan propaganda, ia bukan sahaja memperbodohkan masyarakat tapi juga memecah belahkan rakyat. Seperti yang disebut oleh Dr. Sahul Hamid, seorang pensyarah Universiti Pendidikan Sultan Idris, pseudo history melemahkan masyarakat dengan mencipta realiti yang palsu dan juga dipengaruhi dengan naratif kebangsaan yang tidak benar. Dan inilah sebabnya arkib perlu diberi mandat dan dana tambahan untuk melancarkan inisiatif sejarah digital nasional agar bahan sejarah yang sahih boleh diakses secara terbuka dan digunakan di sekolah serta universiti. Kita mesti mendidik rakyat agar tahu membezakan antara sejarah yang disahkan dan juga sejarah yang direka. Puan Pengurusi, menurut kod 020300 iaitu Jabatan Museum pula menerima 47.9 juta ringgit sedikit menurun daripada tahun lepas. Tetapi museum bukan hanyalah tempat untuk pelancong mengambil gambar. Ia sebenarnya ruang di mana kita boleh belajar bahawa Malaysia dibina oleh pelbagai bangsa, pelbagai agama dan juga pelbagai bahasa. Saya ingin melihat Museum-museum kita mempersembahkan naratif lintas budaya, pameran yang menunjukkan bagaimana Melayu, Cina, India, Kadazan, Iban dan semua membina Malaysia yang bersama. Sejarah kita, sejarah Malaysia bukanlah serpihan. Ia mempunyai satu benang panjang yang saling terikat. Sejarah Malaysia bukan milik satu kaum. Sejarah Malaysia adalah milik kita bersama. Tugas kementerian bukan hanya menguruskan program, tetapi melindungi fakta sejarah daripada diputar menjadi racun sosial. Jadi bila fakta dimanipulasi, rakyat jadi keliru. Bila sejarah diubah Masa depan Malaysia juga berubah. Jika kita mahu rakyat berhidup bersatu padu, maka kerajaan mesti berani mempertahankan sejarah yang benar. Kerana perpaduan tidak boleh bertahan tanpa kebenaran dan juga perpaduan tidak boleh dibina atas slogan semata-mata, tetapi atas pemahaman, atas kejujuran dan atas penghormatan. Terima kasih Puan Pengerusi Bukit Bendera menyohon, uh, mohon menyokong. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Bendera, saya jemput Yang Berhormat Patang Lupa.